Darami. Kenapa kod dia? Ki apa? Da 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 na na. Tadi C eh? Shusha wash your love. Eh, shusha wash your love. Alisha wash your wash. She wash your support. Especially for you, Stephanie. Cha-cha. Shusha wash your wash. Shusha wash your wash. Shusha wash your wash. Shusha wash. Oh, sorry. Apa? Mana tu? Yang kuih tau. Yang tau fu. Ji chung fan. Jang chau ke le. Ai so ya. Which is a better man. Ujung tu kena English. Cina suka macam tu. Ujung-ujung kena English. Yang ni kelakar sebenarnya. Dia kata, dia rasa, Cina rasa lagi mahal lah kan. Ya. Cina rasa macam tu lah. Sebab awak, saya tak, saya bukan nak. Ni saya tak tahu. Awak yang Cina bukan saya. Saya berani cakap. Oh, memang macam tu eh? Manalah saya tahu. Saya cincai cakap je. Oh, tahu cincai cakap. Dia kena fakta, kena betul kan. Jadi lain kan orang fikir. Cakap hati lah. Saya Cina boleh cakap. Cuba awak kaji lagu-lagu Cina. Ya, ada juga. Perasan juga. Ada yang tiba-tiba dia cakap. Zaman 90-an punya ballad. Take me to your heart, take me to your soul. Oh, searching for water, searching for... Macam tu saya tahu penyanyi asal dia tahu. Tahu, tahu.